Walaupun sudah 15 tahun anugerah industri muzik kita dibuat, tetapi muzik ataupun kualiti lagu-lagu negara kita masih lagi tidak pergi ke mana. Kita masih lagi mengagungkan muzik-muzik daripada negara luar seperti Indonesia ataupun negara barat. Kenapa ini berlaku? Adakah anugerah industri muzik ini ataupun anugerah-anugerah lain dibuat hanya untuk menaikkan semangat artis atau hanya untuk meningkatkan populariti artis saja? Indonesian music is fantastic, but so is Malaysian music. So kalau I don't see why kita tak boleh ada balance. Dalam anugerah pun ada anugerah untuk lagu Indonesia. Kenapa kita tak boleh balance it out lah, you know, but support more Malaysian music as Malaysians. But at the same time, we give Indonesia their fair share. Kita juga kena ada pembaharuan jugalah. I mean, new feel, you know, like Mia Hussein, Hujan, we've got Komplot for bands. Yang that is what sedap dengar, confirm tiap-tiap minggu lagu tu keluar. Definitely. Good music is good music. Tak kisah daripada mana, Indonesia ke, daripada India ke, daripada Amerika ke. Kalau lagu tu bagus, dia bagus. Apa perlu dibuat, you rasa? I rasa kita patut menerapkan dalam fikiran kita, good music, the magic of music is boundless. Lagu daripada mana-mana pun bagus, tak kisah dari mana pun. Bagi saya, mereka mendapat perhatian kerana lagu mereka banyak diketengahkan. Kadang-kadang sampai lagu-lagu Malaysia sendiri yang tinggalan. Saya rasa muzik diorang memang bagus. Kenapa kita nak kena envy diorang? Kita pun ada juga artis-artis kita macam mereka, tapi kita selalu kalah dengan diorang kan. That means they are better than us, isn't it? So we should do something. Apa yang Abang Rahim rasa kita perlu buat? Kita kena improve diri. Okay, never mind lah. Kalau artis-artis kita yang gembar-gemburkan kata radio station swasta suka main lagu Indonesia. Bagi saya, dalam satu hari kita ada 24 hours kan. Kalau 22 jam tu dia orang duduk main lagu Indonesia pun saya tak kisah. 1 jam untuk saya pun Alhamdulillah dah. Okay? Abang Rahim rasa lagu-lagu daripada Indonesia ni tak menyekat perkembangan lagu negara kita? Saya rasa tak. Kalau kita beri peluang kepada mereka, harap mereka pun beri peluang pada kita jugalah. Semua orang pun kena buka mata lah, kena fikir apakah kesannya pada industri kita kalau semua asyik mengagung-agungkan muzik daripada luar kan. But I think now, if you talk about today, dengan kemunculan macam artis-artis indie seperti Hujan, Mia Hussein apa semua, saya rasa sedikit sebanyak memberi kesan kepada kemasukan artis-artis luar. At least orang-orang kita dah buka mata yang kita ada something yang good actually. So untuk peminat, saya rasa they should buka mata and appreciate our local music and local artist. Okay, kita tak boleh salahkan AIM. AIM dah cukup bagus, dia dah berkorban. Walaupun industri kita tengah down, tengah teruk, tengah nazak sekalipun, dia tetap ada pada setiap tahun untuk mengangkat lagi martabat industri kita. Tapi saya lebih salahkan kepada pihak-pihak lain yang sepatutnya memberikan sokongan, backing terhadap apa yang telah AIM buat. Kita perlu bersatu di mana semua pihak berusaha agar industri kita lebih mantap, lebih berdaya saing. Sebab kalau nak harapkan 2-3 pihak saja, satu hari nanti 2-3 pihak ini pun akan kecundang juga. Memang kita dalam keadaan yang teruk sekarang di mana lagu-lagu luar lebih menguasai industri hiburan kita. Sampai ke tahap saya rasa bukan lagi perkara siapa lebih popular, siapa lebih bagus, tapi dah menyentuh soal maruah. Seolahnya kita mengharapkan orang luar untuk menghiburkan kita. Macam mana dengan artis kita, macam mana dengan negara kita.